surat 17. Muka surat 17 kita nak bincang tentang perkara-perkara yang makruh ketika berpuasa. Perkara-perkara makruh berpuasa. Jadi tuan-tuan boleh ikutlah ni hari ini sekarang malam ni siri ke-6 je. Ke-6. Boleh ikuti siri pertama, siri kedua, siri ketiga dari internetnya kita, ya. Perkara-perkara yang makruh ketika berpuasa, ya. Yang pertama, menghilangkan bau mulut selepas gelincir matahari. Sabda Nabi SAW yang bermaksud bau mulut orang berpuasa lebih harum di sisi Allah Ta'ala pada hari kiamat, lebih daripada bau kasturi. Subhanallah. Namun jika bau mulutnya hasil dari selain puasa seperti kerana tidur dan sebagainya, maka tidaklah makruh menghilangkannya. Baik menghilangkan bau mulut. Daripada sini Nabi mengatakan menghilangkan bau mulut orang berpuasa lebih harum daripada bau kasturi. Masya Allah, daripada sini ulama kita keluarkan berbagai-bagai hukum. Yang pertama, bau mulut tu satu benda yang paling tak ada guna langsung. Bau mulut orang berpuasa di sisi Allah Ta'ala lebih harum daripada bau kasturi. Lebih harum daripada bau kasturi. Kalau orang mati syahid, liang tikamannya itu akan keluar bau seharum kasturi. Tapi bau mulut orang puasa lebih harum daripada kasturi. Ini bau mulut. Bau mulut ada manfaat tak? Bau mulut ada manfaat tak? Ada tak orang bikin minyak wangi bau apa? Bau kasturi. Minyak wangi bau apa? Bau gaharu. Minyak wangi bau apa? Bau mulut. Bau mulut orang puasa pula. Tak ada kan? Paling tak sedap bau mulut, paling tak ada guna. Itu pun Allah Ta'ala tinggikan martabatnya kerana dari orang berpuasa, naik bau mulut itu lebih dari harum pada kasturi. Bukan bau kasturi, lebih harum daripada kasturi. Lebih harum daripada kasturi, Masya Allah. Kalau dah bau mulutnya terlebih harum daripada kasturi, apatah lagi baca Qurannya, apatah lagi diamnya, apatah lagi zikirnya, apatah lagi kuliah dan ceramahnya. Allah, Allah, Allah. Itu keistimewaan orang berpuasa. Dari sini kita lihat. Maka kalau dah bau mulut lebih harum pada kasturi, menghilangkannya hukumnya makruh. Di sini kita nak tengok hilangkannya, kita akan sebut di sini apa beza dengan menghilangkannya. Seperti menghilangkan orang yang mati syahid punya bekas. Apa bezanya? Dan tentang apa waktu zuhur tu, kenapa waktu zuhur? Dan apa hukum bersiwak dalam bulan puasa? Dan daripada sini juga terbit berminyak wangi dalam bulan puasa. Terbit daripada hadis ini, perkara ini ialah berminyak wangi dalam bulan puasa. Yang pertama sekali, bau mulut orang puasa lebih harum daripada kasturi. Maka ulama mengatakan menghilangkannya hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Orang mati syahid baunya seharum kasturi. Bau mulut orang puasa lebih harum pada kasturi. Yang orang mati syahid itu, kalau kita mandikan mayat dia, haram hukumnya. Haram hukumnya. Tetapi yang ini makruh hukumnya. Sedangkan yang itu, baunya semacam kasturi, menghilangkannya haram. Yang ini baunya lebih harum pada kasturi. Kenapa menghilangkannya setakat makruh saja? Kenapa? Kerana yang pada orang yang liang tikaman itu, ialah kita menghilangkan bau kasturi yang pada badan orang. Hak orang, maka kita menghilangkannya hukumnya haram. Dan yang kita hilangkan mulut puasa itu daripada mulut kita sendiri, maka mulut kita sendiri kita nak hilangkan fadilatnya suka tingkau. Hukumnya tak sampai haram, hukumnya makruh. Difahami di sini, kalau kita hilangkan bau mulut kita sendiri, hukumnya makruh. Tapi kalau kita hilangkan bau mulut orang, hukumnya haram. Macam kita hilangkan kesan liang tikaman itu, kita mandikan mayat itu, hukumnya haram. Kerana itu hak dia, wangian dia, kita hilangkan haram. Bau mulut orang berpuasa lebih harum pada itu. Menghilangkannya kenapa tak haram? Pasal aku punya sendiri, aku nak hilangkan suka hati aku, maka tidak haram. Jadi difahami, kalau kita hilangkan bau mulut orang, bulan puasa tak ada kerja, kita siwakkan orang semua. Umpamanya kita beruskan gigi orang, umpamanya, hukumnya haram. Hukumnya haram. Ada tak orang beruskan gigi orang bulan puasa? Ada. Seperti apa? Orang berpuasa, umpamanya seorang majikan bilang sama stafnya yang kerja dekat frontliner, umpamanya dekat hotel ke, dekat sales ke, dekat apa, ini awak kalau puasa awak punya mulut bau tak bagus, awak hilangkan je. Nanti kalau bau mulut tak bagus, customer semua lari. Dia paksa stafnya, haram. Haram tu, ya, haram hukumnya. Dipaksakannya hukum haram. Suami isteri, umpamanya suaminya mengada-ngada, isterinya puasa, alah awak bau mulut awak bulan puasa ni
busuk lah, saya tak sukalah. Tak boleh suruh hilangkan. Tak boleh suruh hilangkan. Mulut kita sendiri makruh, mulut orang kita tak boleh. Mulut orang kita tak boleh. Baik, di sini disebutkan kalau menghilangkan bau mulutnya makruh. Kenapa? Menghilangkan fadilat pada diri sendiri. Kenapa pula waktu zuhur? Maka waktu zuhur ini tidak semestinya waktu zuhur. Dia kadang-kala sebelum zuhur sudah makruh, kadang-kala lepas zuhur pun belum makruh. Kadang-kadang sebelum zuhur sudah makruh, kadang-kadang sebelum zuhur sudah makruh. Yang makruh menghilangkan ini adalah menghilangkan bau mulut lantaran puasa. Lantaran perut kosong, hawanya naik, keluar bau mulut, itu yang dihilangkan makruh. Maka biasa garis pandunya ialah zuhur. Kerana apabila orang bau mulut yang hasil sebelum zuhur, itulah bau mulut hasil pada makanan yang belum habis cerna dalam perut kita. Maka kita bau mulut. Itu bau mulut makanan. Maka menghilangkannya tak makruh. Yang lepas zuhur punya, semua makanan sudah habis cerna. Ada tak ada yang naik ialah hawa perut kosong. Itu yang bau mulut puasa. Yang lepas zuhur. Maka difahami, kalau seseorang umpamanya dia sahurnya awal. Tadi kita kira di KKTM, kita bilang awal mula waktu sahur mula tengah malam kan. Kita baru boleh sahur tengah malam. Sebelum tengah malam kalau kita makan tak dikira sahur. Tengah malam pukul berapa? Bukan pukul 12 ya. Tengah malam adalah tengah malam syar'i. Maghrib pukul berapa? Subuh pukul berapa? Berapa jam bagi 2. Itulah namanya tengah malam. Itulah tengah malam. Tadi kita kira tengah malam hari ini, tengah malam pukul 1.12. Pukul 1.12 tengah malam. Tambahan pula kita di Malaysia, jam kita bukan ikut falak ya. Jam kita dah dimajukan 1 jam. Tahun berapa? 1,5 jam. Tahun 70-an 1/2 jam. Masa saya masih kecil dahulu. 1/2 jam. Jadi 1 jam dah dimajukan. Jadi kita punya tengah malam pukul 1.12. Bukan 12 midnight. Ya. Dari tengah malam. Jadi yang ada orang dia punya sahur pukul 1:30 pagi ke pukul 2 pagi. Jadi pukul 9 pagi perut dia dah kosong, dah tak ada apa-apa. Pukul 10 perut dia bau hawa kosong dah naik. Dah makruh dihilangkan. Garis pandunya ialah kalau orang sahur pukul 5, maka zuhur baru cerna, lepas zuhur itu bau mulut. Tapi kalau orang sahurnya terlebih awal, pukul 1:30 ke pukul 12, pukul 10 pagi dia punya bau perut kosong tu dah naik, maka pukul 10 ke 11 dihilangkan sudah makruh. Begitu ya. Yang ada orang pulanya pukul 3 dihilangkan pun tak makruh. Pasal apa? Bukan hilang bau mulut puasa. Pasal di sahur makan benda bukan-bukan. Sahur makan jering, makan cencaluk, makan apa lagi? Tempoyak, yang tidak-tidak makan budu. Allah, yang tidak-tidak dia makan semuanya. Bau mulut tu melekat sampailah pukul 2 petang masih ada bau lagi. Dihilangkan tu bukan bau mulut puasa, bau mulut budu. Bau mulut cencaluk umpamanya. Kerana makan bukan-bukan pada sahur, melekat baunya tu sampai petang. Dihilangkan tu bukan bau mulut puasa, bau mulut macam-macam punya makanan. Ataupun lantaran dia tidur. Maka tidur lena, bau mulut dia punyalah busuk. Kalau dia tidur tak sebegitu sangat. Kalau dia tak tidur tak begitu sangat. Maka ini bau mulut kerana tertutup, kerana dia tidur, bau mulut dia semangat. Maka dihilangkan bau mulut itu. Maka itu bau mulut tidur, dihilangkan tak apa-apa. Dihilangkan tidak apa-apa. Kerana apa? Yang dihilangkan luar zahir saja. Yang hasil yang busuk tu ada yang bau mulut puasa tu hasil daripada perut. Maka yang dihilangkan yang di mulut saja. Maka tidak makruh. Walau pukul 2, walau pukul 3 sekalipun. Kalau yang dihilangkan bukan bau mulut puasa, tapi bau mulut lantaran tidur, bau mulut lantaran makan bukan. Dah makruh walau pukul 10 pagi. Tetapi kerana dia sahur awal, maka bau mulut puasa sudah terbit pagi. Sudah makruh dia menghilangkannya, ya. Sudah makruh menghilangkannya. Jadi menghilangkan bau mulut saja sudah makruh, apatah lagi berwangi-wangi. Makruhlah bulan puasa pakai minyak wangi. Bulan puasa pakai minyak wangi makruh. Masalah, Nabi tak pernah tolak minyak wangi. Kalau orang beri atar, Nabi tak pernah tolak. Tapi kalau dalam bulan puasa kita hadapi dua situasi. Orang nak kasih atar kita tolak, makruh. Tapi berminyak wangi makruh. Macam mana? Apa nak bikin? Mana salah satu kita nak pilih? Tolak. Kenapa? Kalau kita minyak wangi tu mengurangkan fadilat puasa. Mengurangkan fadilat puasa. Maka bulan puasa siang hari jangan minyak wangi. Yang minyak wangi makruh, ya, minyak wangi. Masa tarawih nak pakai wangi tak apa.
Time siang hari jangan pakai minyak atar, biasa saja sudah ya. Nah, satu hari Jumaat di Masjid Sultan, orang datang sembahyang, Masjid Sultan Singapura lah. Orang datang apa sembahyang Jumaat pakai main lawa lagi dengan gamis dia, dengan serban dia punya minyak wangi, punya semerbak. Agaknya kan Ramadan dia harum agaknya ya, biar malaikat suka agaknya ya. Padahal yang busuk mulut tu Allah Taala lebih suka lagi. Bukan mari kita bilang saudara, dan puasa jangan minyak wangi, makruh. Tengok kita ada dalil, amboi. Dia tanya dalilnya. Dah tentu ada dalil, tak ada dalil ulama tak keluar hukum. Awak nak dalil awak cari sendiri. Kita kalau orang tanya dalil kita jangan sebut, biar dia cari sendiri. Jadi dia tak faham hukum, kita cakap begitu dia jawab. Dah tentu ada dalil ya. Kalau tak ada dalil takkan ulama keluar hukum. Ada dalil, mau dalil cari sendiri. Amboi saja, bukan main dengan orang sekarang. Kita tegur dia ingatkan dengan itu saja dia dah menang hujah tau. Orang sekarang ni ya. Allah, begitu ya. Baik, masalah bersiwak selepas zuhur apa hukumnya? Kalau ikut Imam Nawawi mengatakan tidak apa-apa, boleh. Kenapa? Yang kita siwak tu hanya di luar gigi saja. Sedangkan bau mulut ni terbit daripada perut. Maka tidak kacau. Dan sugi itu pun tak sampai macam beros gigi, tak sampai menghilangkan, mengharumkan, setakat sedikit saja. Dan kenapa sampai tidak akan masih dibolehkan? Kerana fadilat siwak sangat besar. Maka kalau ikut Imam Nawawi harus bersiwak sunat juga, walau lepas zuhur sekalipun, walau lepas asar sekalipun, walau sebelum maghrib sekalipun. Sebelum maghrib nak sembahyang, nak baca Quran ataupun nak sembahyang jenazah, sebelum maghrib siwak masih boleh lagi. Dan itu diperpegangi oleh ulama-ulama Hadramut. Mereka siwak walau lepas zuhur. Kena pegang Imam Nawawi, kena fadilat siwak tu sangat besar, maka tak ditinggalkan. Jadi di sini kita tahu bahawasanya menghilangkan bau mulut makruh. Garis pandunya zuhur. Kadang-kadang sebelum zuhur sudah makruh, kadang-kadang lepas zuhur pun tidak makruh, bergantung ya. Dan dengan ini juga kita tahu bahawasanya berwangi-wangian dalam bulan puasa hukumnya makruh. Baik. Kemudian merasa makanan kecuali kerana hajat. Siapa hajat? Tukang masak. Dia tukang masak dan dia tidak mahir sangat. Macam orang-orang muda, dia kalau masak dia tak pandai tau. Dia kalau bilang garam secukup rasa. Cukup rasa tu dia tak tahu yang mana cukup rasa. Dia nak garam 3 camca suku. Baru dia tahu. Kalau masak halia 3 inci, dia betul-betul bawa kayu ukur, dia ukur 3 inci. Orang budak-budak sekarang dia tak pandai masak, dia begitu ya. Dia tak tahu agak-agak. Okeylah, mak mentua dia pula nak datang, punyalah cerewet mak mentua dia. Dia takutlah kalau tak presentable macam mana. Boleh rasa. Tapi rasa ya, bukan telan ya. Telan batal ya. Kecap, bilas buang balik. Kerana hajat. Ataupun tukang masak, chef ke apa ke, ataupun tukang masak kenduri ke apa, dan dia tanggungjawab dia amanah bagaimana nak serve makanan itu, dia boleh rasa kalau dia tidak mahir. Dia boleh rasa begitu. Kita tak semena-mena tak boleh rasa. Orang rumah masak, cuba saya rasa, tak boleh. Kalau kita rasa tak semena-mena, hukumnya makruh ya. Tertelan tetap batal. Baik ya. Merasa makanan kecuali kena hajat. Memamah sesuatu kerana membanyakkan air liur dan ditakuti akan tertelan. Memamah sesuatu yang tak boleh larut. Kalau memamah sesuatu yang larut memang tak boleh. Getah umpamanya yang tak boleh larut. Tak apalah, plastik ke apa, dia suka mamah. Yang ada orang kan suka gitu kan ya. Macam orang putih suka tak ada kerja, suka mamah chewing gum. Jadi mulutnya macam kambing. Gitu, orang putih suka begitu. Dia punya adab memang tak bagus ya. Maka dia mamah. Dah kini dia pula ni bekas orang putih lah umpamanya ya. Dah masuk Islam, dia nak mamah apa, dia carilah plastik yang tak ada manis, dia kunyah. Makruh kerana membanyakkan air liur. Takut kalau ada serpihannya tertelan. Kalau tak tertelan sekalipun makruh ya. Kerana apa? Takut kalau ada serpihan dan membanyakkan air liur. Kenapa membanyakkan air liur tak bagus? Air liur tu pada air badan kita. Banyakkan air liur, badan kita kering. Baik. Kemudian mencium atau mengucup isteri, makruh hukumnya ya. Jangan macam Wahabi. Dia pandang zahir hadis, dia bilang kucup isteri sunat hukumnya bulan puasa sebab Nabi kucup isteri. Itu tak ada hukum punya orang. Baik. Mengucup isteri hukumnya makruh.
Namun jika ditakuti dengan mencium itu membawa kepada persubuhan, maka haram hukumnya mencium. Ya. Baik, ada hadis Nabi mencium isterinya, bukan seorang isteri, beberapa isteri melaporkan hadis Nabi dalam bulan puasa mengucup isterinya. Kenapa Nabi kucup? Adakah Nabi buat makruh? Nabi nombor satu, Nabi tidak buat benda makruh. Habis kenapa Nabi kucup? Nombor satu, kerana Nabi adalah Nabi dan Rasul, menjadi contoh bagi umat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, adalah bagi kamu pada diri Rasulullah adalah suri tauladan paling baik. Nabi nak menunjukkan kepada umat bahawasanya harus tidak membatalkan puasa. Sebab itu Nabi kucup isterinya. Awak bukan Nabi, maka awak tak payah tunjukkan siapa, awak tak payah kucup. Nabi dan Rasul nak menunjukkan kepada umat bahawasanya mengucup tu hukumnya harus, tidak batal, maka Nabi kucup. Awak bukan Nabi, maka awak tak payah nak kucup isteri awak. Nombor satu, kerana Nabi nak menunjukkan hukumnya. Nombor dua, menunjukkan bahawasanya baginda kuat, menahan diri, kontrol diri. Kucup isterinya pun tak apa-apa. Kalau kita lemah, bergurau yang bukan-bukan saja kita bilang tak boleh dalam bulan puasa. Wala yarfus, kata Nabi dengan isteri. Ini kan pula nak kucup. Sebab apa pada kita makruh? Kerana Nabi ada sebut wala yarfus. Dan kucup ini termasuk dalam yang seumpama itu. Sebut sebagai rafas. Maka apa kucup isteri tak boleh, pada kita makruh. Kerana kita tidak kuat, ditakuti sampai kepada persetubuhan. Kalau tak sampai makruh, kalau sampai haram, maka tak boleh. Tak boleh, ya. Begitu. Jadi tak bolehlah kita dalil. Boleh sebab apa? Nabi ada kucup isterinya. Setengah orang pendapat apa? Kucup isteri hukumnya sunat sebab ikut Nabi. Alamak, dia tak faham hukum, ya. Ingat, ya, kita tak ada authority untuk keluarkan hukum daripada hadis, ya. Yang ada authority itu nama istinbat hukum, ya. Ialah ulama yang ada authority, ulama-ulama mujtahid, ya. Seperti Imam Syafi'i punya level semua. Jadi kita dalam hukumnya, khususnya dalam masalah-masalah sekarang ini semua, kalau Imam Syafi'i bilang boleh, boleh, bilang tak boleh, tak boleh. Imam Ghazali pun patuh, Imam Ibn Hajar pun patuh, Imam Nawawi pun patuh. Kenapa kita pulaknya, ada hadis bilang boleh, ada hadis bilang boleh. Tak semua hadis saja boleh kita terus ikut, ya. Yaumil akhir tak tahu laku, tak laku. Kita punya hujah depan Allah Ta'ala. Disiplin sekali, disiplin. Biar kita adjust kehidupan kita, jangan adjust hukum Allah Ta'ala. Jangan adjust hukum Allah Ta'ala hanya kerana ada permasalahan saja kita bilang sekarang boleh darurat. Nombor satu, real darurat ke tak real darurat? Real darurat ke tak real darurat? Kemudian kita tengok bersesuaian ataupun tidak. Seperti di setengah-setengah tempat sembahyang Jumaat sebelum bang zuhur, tak boleh. Ada hadis Nabi biasa buat, ada Nabi biasa buat. Kau kena tengok apa ulama punya cakap. Dengan orang awam kau boleh bilang lah, ada hadis Nabi buat maka kita boleh buat. Siapa bilang awak ada authority untuk buat begitu? Tidak ada. Hadis yang awak tahu pun Imam Syafi'i pun dah tahu, Imam Nawawi pun dah tahu hadis yang awak tahu itu. Tetap mereka bilang tidak boleh, tidak, yang nama zuhur mesti sudah gelincir matahari. Jadi tak boleh hanya ikut hadis zahir begitu saja, ya. Kemudian berbanyak-banyak berkumur. Bulan puasa banyak berkumur, makruh. Kenapa? Nombor satu, takut tertelan, ya. Kan kita bilang kalau tertelan ketika berkumur, batal tak puasanya? Ya, kita tengok seperti dah sebut, ya. Tertelan, berkumur-kumur yang macam mana, tertelan yang macam mana. Yang ada batal, yang ada tidak batal, ya. Kebanyakannya batal. Banyakkan berkumur, makruh, takut tertelan. Banyakkan berkumur, menghilangkan bau mulut. Banyakkan berkumur, tak rasa letih, maka segar, air ada. Termasuklah banyak mandi dalam bulan puasa. Kenapa? Banyak mandi menghilangkan segala minyak yang selaputi kulit kita. Makin terbuka aroma kita, makin banyak kering air dalam badan kita. Maka banyak mandi bukan makin segar tau, makin letih. Makin letih dalam bulan puasa, ya. Baik. Kemudian mengeluarkan darah seperti berbekam, berpantik dan sebagainya. Berbekam itulah kita tahu, berbekam hijamah. Berpantik tu nama yang kita sebut al-fasdu. Itu dalam bulan puasa lebih banyak darahnya keluar lagi, ya. Tak bulan puasa saja setengah orang kalau bikin boleh pitam. Bulan puasa lagi, ya, makruh. Kerana apa? Melemahkan badan, melemahkan badan, ya. Baik. Kemudian berwangi-wangian dengan atar, termasuklah segala minyak wangi, segala apa. Suka kami ulangi di sini bahawasanya sebagaimana Imam Haddad sebut dalam kitab Nasihat Agama Wasiatnya Imannya, apa adalah menjadi amalan orang pada salaf, iaitu kalau dalam bulan puasa mereka mengurangkan adat-adat, mereka melebihkan ibadat. Adat mereka tu apa? Adat mereka tu baca hadrah, hadrah basaudan,
Adat mereka tu apa? Baca Adras Segaf. Adat mereka tu apa? Maulid. Bulan puasa tak ada, mereka tidak buat. Ratib tu zikir ada mereka baca, ratib, dan mereka baca apa? Quran banyak. Mereka lebihkan ibadat-ibadat khusus seperti tarawih mereka berapa set tarawih mereka, ya. Jadi apa, tinggalkan adat-adat. Jadi termasuklah tempat bara semua tu lagi wangi-wangian tidak. Tidak. Jangan kata puasa Ramadan, puasa sunat aja pernah satu orang tiba-tiba pasang tempat bara habis-habis. Apa ni bulan puasa, orang puasa ni hari apa 10 Muharram. 10 Muharram apa pula pasang tempat bara? Semua suruh tepikan tempat bara, jangan kasih masukkan, suruh padamkan tempat bara tu. Cucunya tak faham, dia ternyalakan tempat bara, maka dia edarkan. Orang semua puasa, apa kau edarkan? Suruh bawa angkat masuk dalam. Begitu. Kalau tempat kita apa pernah bulan puasa, kita berkunjung ke satu tempat, mereka nak sambutlah kita datang. Wah, kita baca maulid ustaz dia. Tempat bara keluar kepul-kepul, kita bilang ini makruh, tutupkan tempat-tempat bara. Dan bulan puasa kita tak baca maulid, baca ratib saja. Baca ratib, ceramah sedikit, nasihat pasal Ramadan, bulan puasa, ya. Bukan budayanya, ya. Jadi kalau bulan puasa baca Quran lah, baca tafsir saja, begitu. InsyaAllah pada bulan Ramadan akan datang, iaitu lusa, kita segala kuliah-kuliah saya siang hari sebagaimana biasa, malam tak dapatlah sebab malam kita tarawih, saya insyaAllah di sini. Dan apa, setiap kuliah subuh saya dan asar saya bikin macam gini, series. Kita cuba tafsir surah Al-Kahfi. Jadi kitab yang kuliah subuh, kitab kuliah asar kita tak baca, kita baca tafsir surah Al-Kahfi. Bagaimana 2 tahun yang lalu Abi Omar subuh, 3 tahun yang lalu subuh tafsir surah Al-Kahfi. Tafsir baca surah Al-Kahfi. Jadi kita sini waktu kita singkat, jadi saya cuba ambil subuh dan asar. Kalau dapat habis, alhamdulillah. Kalau dah habis, masih sebelum penghujung Ramadan, kita sambung dengan surah lainnya, ya, jadi tuan-tuan nanti tengok apa tafsir surah Al-Kahfi, siri pertama, siri kedua, siri ketiga, siri keberapa. Kita taruh ayat-ayat lah. Kalau surah Al-Kahfi, ayat pertama, ayat kedua sampai ayat keberapa. Jadi kita sambung baca, begitu, ya. Jadi bulan puasa kita lebihkan bab tafsir Al-Quran. Lebihkan tafsir Al-Quran kerana bulan Ramadan bulan Al-Quran, ya. Baik. Bahagian kelima, kelebihan bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan, ya, bulan Ramadan tidak istimewa, penghulu bulan. Allah Ta'ala memprogramkan dalam bulan Ramadan macam-macam dalam bulan Ramadan. Langit dan bumi punya acara ada dalam bulan Ramadan. Zahir dan batin ada dalam bulan Ramadan. Nabi dilantik jadi Nabi dan Rasul bulan Ramadan. Pertama, peristiwa bersejarah di bulan Ramadan, pelantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul terakhir pada tanggal 17 Ramadan ketika Nabi berusia 40 tahun, sedang baginda bertahun-tahun di Gua Hira. Datanglah malaikat Jibril membawa wahyu dari Allah pencipta alam, iaitu 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. Dengan ini juga bermulalah tugas-tugas kerasulan Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebelum nubuah ini beberapa tahun, setiap Ramadan Nabi naik Gua Hira. Bukan itu hari Nabi naik terus Jibril pun datang Iqra. Bukan, ya. Bertahun-tahun Nabi sudah naik ke Jabal Nur, Gua Hira setiap Ramadan. Kenapa Ramadan? Ramadan memang bulan mulia. Dari zaman-zaman jahiliah mereka memuliakan bulan Ramadan. Maka siapa tak muliakan bulan Ramadan, dia berteruk pada orang jahiliah. Nabi naik dalam bulan Ramadan, Nabi mengasingkan diri, bertahannuth namanya. Di Gua Hira. Nabi di atas, dari sana Nabi nampak ahli-ahli orang Mekah, tengok dari atas. Nabi memikirkan tentang masyarakat. Untuk apa kita hidupkan? Siapa yang menghidupkan kita? Kemana kita tuju lepas mati kita? Apa tujuan kedua-dua ini? Untuk apa manusia dijadikan? Untuk apa semua? Siapa yang menjadikan kita? Apa yang kita akan itu? Terus dengan lepas sekian saban tahun Nabi naik ke atas, maka pada 17 Ramadan pada usia Nabi 40, datanglah Jibril alaihissalam peluk Nabi. Iqra, Nabi mengatakan ma'ana bigari. Iqra ma'ana bigari. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil kalam. Dengan aku turun ayat ini terjawab segala
manusia dijadikan dari darah, manusia dijadikan Tuhan, manusia mengajarkan manusia, mengajarkan manusia apa yang dia tidak tahu. Muhammad dahulu tak tahu, dengan diajarkan terus tahu. Manusia ni siapa? Nabi Muhammad yang dahulu. Khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Baca Tuhanmu paling mulia. Tuhan yang mentadbirkan segala-galanya, yang menguruskan paling mulia. Allazi 'allama bil galam, yang mengajarkan dengan galam, dengan galam. 'Allamal insana ma lam ya'lam, mengajarkan insan apa yang tidak ketahui. Insan ni siapa? Nabi Muhammad. Tak ketahui. Dengan ini Nabi ketahui segala-galanya. Tuhan pencipta, Tuhan menciptakan, Tuhan yang menciptakan, apa Tuhan suruh baca, Tuhan yang menciptakan, Tuhan menciptakan manusia dari darah. Tuhan tu paling mulia, paling agung, paling besar, paling kaya dengan sifat ketuhanannya. Mengajar manusia dan mengajar manusia apa yang tidak ketahui. Siapa manusia ini? Nabi Muhammad, ya. Nabi Muhammad tak ketahui, dengan ini terus Nabi Muhammad jadi orang yang mengetahui. Iqra. Teruslah pada ini kita sebut sebagai nuzulul Quran. Nuzulul Quran, ya. Jadi kita kalau 17 Ramadan kita jangan hanya ingat nuzulul Quran, ingat kenabian Nabi Muhammad. Kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan turunnya Al-Quran, sekaligus Nabi Muhammad menjadi nabi dan rasul. Yang kedua, penurunan Al-Quran pada bulan Ramadan. Turunan Al-Quran 3 tahap. Tahap yang keempat masih turun lagi. Yang 3 tahap Quran turun. Yang pertama adalah dari hadrat Allah Subhanahu Wa Taala ke Lauhul Mahfuz. Bila? Tak ada waktu, sebab Allah Taala tak berwaktu. Tak ada waktu sebab Allah Taala tidak berwaktu. Allah Taala tidak berwaktu. Maka daripada hadrat Allah Taala ke Lauhul Mahfuz turun sekaligus 30 juz. Itulah dia pada malam Lailatul Qadar. Itulah pada malam Lailatul Qadar. Yang keduanya turun daripada Lauhul Mahfuz, tak daripada hadrat Allah Taala ke Lauhul Mahfuz, tak ada waktunya. Kemudian daripada Lauhul Mahfuz ke langit dunia 30 juz sekali. Itulah pada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami turunkannya sekaligus pada malam Lailatul Qadar. Kemudian daripada langit dunia dibawa Jibril ayat demi ayat, surah demi surah selama 23 tahun. Bermula pada 17 Ramadan, itulah nuzul Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Itulah pada 17 hari bulan Ramadan, itu yang kita sebut sebagai nuzul Quran. Nuzul Quran. Jadi turun Al-Quran 3 kali penurunan selama 23 tahun Al-Quran. Bulan Ramadan juga. Bulan Ramadan juga turunnya Al-Quran. Turun yang keempat masih ada lagi, masih sampai sekarang. Iaitu dalam bentuk pemahaman-pemahaman dari hati hamba-hamba yang membacanya. Jadi Al-Quran itu kitab yang tak berwaktu, ya. Al-Quran kitab tak berwaktu. Nabi terima Al-Quran 1400 tahun dahulu. Betul. Al-Quran kita tak boleh bilang Al-Quran itu kitab 1400 tahun dahulu. Nabi Musa dapat Taurat 3000 tahun dahulu. Tapi Taurat kita tak boleh bilang Taurat kitab 3000 tahun dahulu. Kerana apa? Taurat, Zabur, Injil, Quran adalah kalam Allah dan Allah tak berwaktu. Maka bila hamba tu baca Quran, ketika itu dia dibicarakan oleh Tuhannya. Maka selebih hampir seorang hamba tu dengan Tuhannya, selebih faham akan kalam Tuhannya. Sebab itu syarat orang kalau nak mengetahui tafsir Al-Quran, kena jadi ahlillah, kena banyak taubat, kena insaf, kena orang yang taqwa Allah. Nanti wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kau bertakwa kepada Allah, Allah mengajarkan kamu. Ya, maka dia kena jadi orang yang hampir pada Allah. Allah akan mengajarkan dia tentang ilmu Al-Quran, ilmu Al-Quran, ya. Bagaimana Imam Ahmad bin Hanbal mimpi jumpa Allah. Maka bertanya, ya Allah, bagaimana dapat aku menghampirkan diri padamu? Allah Ta'ala mengatakan kepadanya, dengan menerusi kitabku Al-Quran, Al-Quran, ya. Jadi penurunannya sampai sekarang orang masih tafsir Quran dengan pahaman-pahaman yang tak lari, tetapi pahaman-pahaman. Kitabnya apa, turun 1400 tahun dulu. Tapi dalam konteks kita sekarang ni, kita baca tafsir Nurul Ihsan saja. Tafsir itu ditulisnya saja sudah berapa tahun yang lalu, mungkin 100 tahun yang lalu, ya. Kitab tafsir Nurul Ihsan ni lebih kurang begitu. Mungkin sampai 100 tahun yang lalu begitu, ya. Tetapi dia menyentuh isu-isu kita hari ini. Sebab ini tafsir Quran, dan Quran tidak berwaktu. Isu-isu kita hari ini kita baca, keluar kenyataan, keluar kenyataan, keluar kenyataan, ya. Berpandu dengan Al-Quran. Baik.
Dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia pada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Kemudian dari langit dunia kepada junjungan mulia pada 17 Ramadan. Berlaku peperangan Badar juga dalam bulan puasa. Peperangan Badar ya, yang mana orang kufar Quraisy datang ke Madinah, dia ingat dia boleh sapu habis umat Islam. Dia dah hijrah satu persatu, dia tak dapat tahan, kuat pula di Madinah. Dia bilang kita wipe off sekali, habiskan sekali. Allah, dia akan senang tau, dia akan senang. Dia akan senang. Bilangan mereka 3 kali umat Islam. Dan mereka semua tu ahli perang dan cukup dengan apa peralatan ketenteraan, dengan kudanya, dengan senjata semua. Umat Islam siapa yang bersama dengan Nabi? Orang-orang yang hijrah semua, orang-orang yang lemah-lemah. Yang ketika di Mekah semua tu setakat yang ada hamba orang, yang ada hamba tebusan, orang-orang susah-susah semua, lemah-lemah semua. Tapi siapa boleh lawan perang dengan Allah? Mereka kecewa, mereka perang, mereka kecewa. Balik dikasih tahu tentang begini, terus jatuh sakit Abu Lahab. Sakit sampaikan kurap satu badan, mati. Begitu ya. Dengar kaget dengan berita perang Badar kalah, mereka tak sangka langsung boleh kalah. Dan betul kalah. Sampai hari ini tak menang. Sampai hari ini orang kufar dikacau-kacau, kita boleh menang tak? Menang dalam sudut, dia boleh wipe off Islam throughout the world. Boleh? Diorang try kan? Try. Tekan sini, naik sini. Tekan sini, naik sini. Tekan sini, naik sini. Tekan sini, naik sini ya. Tekan sini. Termasuklah kita bilang nanti kalau akhir zaman kan, kenapa kok kita bilang Bani Jawi, yang kita bilang, kita banyak ulama mengatakan kita yang nanti menjadi penyokong-penyokong Imam Al-Mahdi. Dan Bani Jawi ini sudah ditraining oleh Allah Ta'ala 500 tahun di bawah orang kufar, tapi tak terpengaruh dengan orang kufar. Di bawah orang kufar, tetapi dia dengan kezuhudannya tak terpengaruh dengan kufar, tak heran dengan orang kufar. Tetap kerana Allah Ta'ala. Ditrain oleh Allah Ta'ala selama 500 tahun orang Melayu dah menjalani. Sederhana, kezuhudannya, simpelnya, tapi agamanya tak kacau. Tak kacau. Emasnya diambil, rajanya dibunuh, wilayahnya dijajah. Tapi agamanya tetap tak berubah. Akidahnya tak berubah. Bahkan dalam era penjajahan itulah lahir ulama-ulama tersohor. Syekh Hasan Al-Banjari dalam era itu. Tok Kupalo, semua dalam era yang bukan zaman golden age of orang Melayu. Semuanya itu. Jadi perang Badar ini salah satu mulanya, dan akhirnya nanti adalah perang Sayyidina Isa alaihissalam ya. Pada tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijrah, hari Jumaat pagi, terjadi peperangan Badar Al-Kubra. Sebuah perang besar terbuka yang pertama kalinya terjadi antara kaum muslimin. Orang Islam tak takut ya. Selagi Allah Ta'ala tak perintah perang, mereka tak perang. Mereka tahan. Di Mekah mereka bertahan, tahan mereka pindah. Allah Ta'ala bilang perang, dengan tak ada kelengkapan mereka perang. Mereka perang ya. Terjadi antara kaum muslimin melawan kaum musyrik. Pertempuran terjadi di sebuah lembah dekat kota Madinah, iaitu di Badar. Tengok siapa serang siapa. Dari dulu siapa serang siapa? Siapa cuba nak bully siapa? Siapa cuba nak makan siapa? Siapa tak boleh makan siapa? Kekuatan kaum muslimin waktu itu ialah sekitar 300 orang sahaja. 300 orang, kita kadang mungkin maulid pun 500 orang ya. Allah, subhanallah. Maulid di UTHM saja mau makan 500-600 orang. Yang bersama Nabi cuma 300 orang. Ramai tak? Sikit. Tapi boleh kembang Islam satu dunia. Allah kalau berkehendak, kembang satu dunia. Ya? Bermula dengan 300 orang saja. Bukan 300 orang boleh dakwah dengan happy-happy tau. 300 orang yang lemah, yang sikit, diserang, di-attack dengan yang banyak, yang kuat. Makin kuat lagi Islam. Mau tahu? Itulah Islam. Itulah Islam ya. Setiap 2 orang 1 unta. Setiap 2 orang 1 unta.
Sedangkan kekuatan kaum kafir sekitaran 1,000 orang, 3 kali lipat. Dengan perincian 700 orang naik onta. Lebih dari 100 orang adalah pasukan berkuda. Orang Islam 2 orang 1 onta. Yang lain jalan aja. Allah kasihannya. Onta pulaknya ya. Berarti satu orang Muslim harus menghadapi 3 lawan. Pertempuran dimenangkan oleh kaum muslimin dengan gilang gemilang. 14 di kalangan kaum muslimin gugur syahid. 70 orang daripada pihak musyrikin terbunuh, termasuk Abu Jahal dan beberapa pembesar Quraisy lainnya, dan 70 orang menjadi tawanan perang. Tawanan tahu yang sikit boleh tawan 300 orang boleh tawan 70. Banyak tak? Daripada 1,000 tak dapat nak protect kawan dia, 70 mati, 70 kena tawan. Orang Islam sebenarnya berapa belas saja yang mati syahid. Subhanallah. Allah kalau nak beri menang boleh menang. Boleh menang. Abu Jahal pun mati. Dan pada pusingan pertama perang Badar, orang yang tuang najis atas kepala baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia, selepas wafat Khadijah, selepas wafat Abu Talib, sebelum peristiwa Isra' dan Mi'raj yang Amul Huzun tu, Nabi sedang sujud di Kaabah, mereka gurau senda. Tu Muhammad tengah sujud. Siapa sanggup? Ada Bani Fulan tengah buat sembelih unta, ambil najis-najisnya tuang atas kepalanya. Aku sanggup. Betul, dia ambil, dituang atas kepala Nabi Muhammad. Datang Siti Fatimah. Kalau Sayyidina Umar ada, habis tu semua tu. Memang Allah masih nak panjangkan umur dia. Bukan Sayyidina Umar, datang Siti Fatimah. Apa daya anak kecil ini lihat bapaknya dia perlakukan sedemikian. Menangis Siti Fatimah, bersihkan kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada najisnya, sambil disumpahkan mereka itu semua. Disumpahkan beberapa mereka yang kurang ajar itu, disumpahkan Siti Fatimah, dilaknatkan oleh Siti Fatimah. Dan Rasulullah tak larang. Iaitu kalau orang kutuk Nabi kita jangan diamkan. Nabi terima. Cuba bapak engkau disebut orang, kau terima ke tidak? Nabi terima. Paling tidak kita kena buat ialah sumpah mereka. Orang kafir ni paling takut kalau kita sumpah. Berani kacau Nabi kita, berani kacau Tuhan kita, bilang I pray that you die soon. I pray that bad luck be fallen upon you. Try, you dare, in the name of the Almighty, the creator of the universe, the holy book of Al-Quran. I curse that you die soon and bad luck be fallen upon you. Don't you dare. Kita Siti Fatimah sumpahkan mereka. Pusingan perang Badar habis semua. Pemuka-pemuka Quraisy itu semua habis dibunuh. Terperanjat balik. Abu Lahab tak ikut balik dengan khabar kalah perang, orang Islam kuat, korang tak dapat itu. Terperanjat jadi sakit kurap satu badan sampai mati. Sampai busuk mayatnya, anaknya tak nak keluarkan. Orang bilang, angkat mayat bapa engkau satu kampung bawa busuk. Anaknya seret lambung aja di bukit. Abu Lahab, ya, semua tu kehinaan berikutan daripada perang Badar, ya. Baik. Kemudian pembebasan Kota Mekah, Fathul Mekah, 18 Ramadan. Semuanya Ramadan, ya. That's why dalam Ramadan kita boleh expect macam-macam daripada Allah Ta'ala. Kemenangan demi kemenangan, ujian demi ujian, tapi kemenangan demi kemenangan, ya. Tanggal 18 Ramadan tahun 8 Hijrah, Rasulullah bersama 12,000 kaum muslimin bertolak daripada Madinah menuju ke Mekah untuk membebaskan Mekah. Kita tak sebut takluk, ya. Sahabat semua kita tak sebut takluk. Mereka tidak conquer negeri orang semua, ya. Dan Mekah bukan negeri orang, Mekah negeri Allah. Dan Mekah negeri orang Islam. Dan Nabi Muhammad tidak takluk, tapi buka kota Mekah. Buka daripada segala kegelapan dan kekejian orang-orang kufar di situ, ya. Nabi buka kota Mekah. Berlaku pada tahun 8 Hijrah. Tahun 8 Hijrah, ya. Tak terlawan mereka umat Islam. Sembunyi mereka bahkan. Sembunyi mereka melakukan, bahkan tak terlawan, ya, tak terlawan. Jadi tak ada serang, hanya buka aja begitu. Hanya buka. Yang terkorban hanya berapa orang saja dalam perang, dalam tempur itu pun yang melawan saja. Hanya berapa orang saja, tak sampai bertumpah darah pun. Ya. Baik. Peristiwa bebasnya kota Mekah terkenal dengan sebutan Fathul Mekah. Pembukaan kota Mekah menandai sebuah era baru dalam Islam. Setelah sebelumnya kaum muslimin selalu disiksa, ditindas, bahkan terakhir dikepung oleh pasukan Arab sekutu selama berminggu-minggu di Madinah. Era baru yang dibangkitkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perang Ahzab dengan sabdanya, kaum Quraisy tidak akan berani mendatangi
kamu setelah tahun ini. Telah lenyap musnah kekuatan mereka dan mereka tidak akan memerangi kita sesudah hari ini, dan sekarang giliran kita akan memerangi mereka insya-Allah. Penghabisan perang Ahzab, dia terus itulah, dia tak berani serang sendiri tau. Dia kalau serang dari zaman dulu mesti pakai tentera bersekutu, mesti ajak geng, pun tak boleh menang, ya, tak boleh menang. Maka Nabi bilang after this they cannot, giliran kita akan perangi mereka. Betul, Nabi datang dengan 12,000 sahabat, tak terlawan mereka, serah saja begitu ya. Hari Fathul Mekah ya, Fathul Mekah, kebebasan. Dulu orang Islam tertindas di Mekah, tapi dengan itu terus jadi bebas ya. Mereka tak dapat nak lawan ya. Mereka tak dapat nak lawan umat Islam ya, punya kekuatan. Dan Fathul Makkah ni berlaku selepas peristiwa Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah. Panjang ceritanya, bukan? Yang sampai Sayyidina Umar sampai gergeten tengok kenapa Rasulullah agree, kenapa Rasulullah mau menterai perjanjian dengan mereka, nampak kerugian dalam umat Islam. Tapi pintarnya Rasulullah mengetahui taktik-taktik Allah Ta'ala, agree. Tetapi sebaliknya, apa perjanjian yang berat sebelah itu berpihak kepada Islam. Orang kafir selalu begitu. Mereka nak bikin trik, tapi mereka jatuh dalam trap mereka sendiri. Begitu ya. Baik. Penaklukan Andalusia. Pada bulan Ramadan tahun ke-91 Hijrah, kaum muslimin bawah pimpinan Panglima Tariq bin Ziyad telah membuka Andalusia Hispaniola ya. Peristiwa dikenal sebagai Futuh Andalusia, pun pada bulan Ramadan juga, pada bulan Ramadan ya. Mudah-mudahanlah bulan Ramadan kali ini Allah Ta'ala berikan kemenangan pada kita semua, dapat mengalahkan musuh kita yang paling ketat, itu hawa nafsu kita sendiri dahulu. Kalau kita tak dapat lawan yang di dalam, macam mana nak dapat lawan yang di luar? Yang di dalam itu lebih keras lagi, yang di dalam itu adalah lebih jahat lagi ya. Baik, itu di antara peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam bulan Ramadan ya, peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam bulan Ramadan. Kemudian fadilat Ramadan, dan ini semua bukan kebetulan ya, Allah Ta'ala atur dengan perkara-perkara begini ya. Daripada perang-perang inilah yang keluar hukum musafir harus tak puasa. Tengah sahabat yang ada puasa, yang ada tak puasa. Dan yang puasa tak tanya mereka, kenapa engkau puasa? Yang tak puasa pun tak tanya, kenapa engkau puasa? Masing-masing dengan kemampuannya. Yang mampu puasa, yang tak mampu batalkan puasa. Begitu ya, sahabat-sahabat Nabi SAW. Fadilat bulan Ramadan. Tadi peristiwa-peristiwa istimewa berlaku dalam bulan Ramadan. Ini fadilat dalam bulan Ramadan ya. Fadilat dalam bulan Ramadan. Yang pertama, diwajibkan puasa di dalam bulan Ramadan. Puasa merupakan ibadah yang istimewa dengan berbagai-bagai fadilatnya tersendiri. Puasa itu sendiri dah istimewa. Dimasukkan dalam bulan paling istimewa, itu pilihan untuk umat Nabi Muhammad SAW. Yang mana kita selalu sebut, umat terdahulu puasa. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Sebagaimana difardukan atas umat sebelum kamu. Bermakna mereka pun puasa, tapi tidak dalam bulan Ramadan. Mereka puasa, tapi tak seperti kita syarat dan rukunnya. Ya, mereka pun puasa, tapi tak macam kita. Yang dapat puasa dalam bulan Ramadan hanya umat Nabi Muhammad SAW saja. Sampai Nabi Musa baca dalam lauhnya, ya, di antara yang Imam Haddad rakam dalam kitab Sabil al-Dikannya, Nabi Musa baca dalam lauhnya, ya Allah, aku lihat pada akhir zaman ada satu kaum, kau letakkan mereka berpuasa sebulan suntuk dalam bulan Ramadan. Itu satu keistimewaan. Bulan Ramadan istimewa, puasa istimewa. Allah Ta'ala pasangkan dalam bulan Ramadan ibadat puasa. Pada mereka tidak. Ya Allah, berikanlah keistimewaan itu pada umatku. Allah Ta'ala kata itu untuk siapa? Umat Muhammad. Kita yang dapat. Kita yang dapat. Istimewa sekali umat Nabi Muhammad. Nabi-Nabi zaman dulu minta. Tak dapat. Ya. Kemudian pengampunan dosa. Pengampunan dosa Allah, sebab itu Nabi sebutlah may yafrahu bidukhulir Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran.
Barang siapa gembira dengan masuk bulan Ramadan, Allah Ta'ala mengharamkan jasadnya daripada api neraka. Gembira kenapa? Dosa kita dapat pengampunan lah. Dosa kita dapat ampun. Kalau dosa dapat ampun, apa besar sangat dosa dapat ampun? Dosa dapat ampun bermakna hidayat pun datang bersama tau. Sebab orang kalau hatinya penuh dosa, hidayat tak datang tau. Allah Ta'ala tak undang dia untuk ibadat. Allah Ta'ala tak beri dorongan untuk ibadat. Dia tak ada syok nak buat ibadat. Kalau datang ibadat pun mukanya terpaksa je. Nampak daripada mukanya terpaksa. Boring aja. Nanti dia sendiri terpelanting sendiri daripada grup. Na'udzubillah min zalik ya. Tak minat dalam ibadat. Tak minat dalam ibadat. Kalau kerana banyak dosanya, dia tak minat buat ibadat. Tak diundang. Duha tak buat, qabliyah tak buat, witir tak buat, sembahyang malam tak buat. Pasal dia penuh kotor, tak dapat hidayat. Kalau dia buat pun tak ada pahala. Kenapa? Dia buat secara terpaksa. Dan bolehkah pertahankan imannya pada akhir hayat nanti? Ketika sakaratul maut, Imam Haddad bilang di antara orang yang ditakuti mati dalam su'ul khatimah, orang bergelimangan dengan dosa senantiasa. Bulan puasa dapat can ampun dosa. Dapat ampun dosa, terkupas, makin kilat, makin sedar hukum Allah Ta'ala, makin insaf, makin kembali pada Allah Ta'ala. Ya. Kalau masih banyak berdosa, tak ada mana hati boleh ingat Allah Ta'ala. Ya. Bulan puasa, peluang dosa kita terampun begitu saja dengan mudahnya oleh Allah Ta'ala. Sabda baginda, Ramadan ila Ramadan, wal Jum'atu ila Jum'ah, was salatu ila salah, mukaffiratu lima bainahunna idza syunibatil kabair. Ahlan, Habib jemput Habib Husin datang. Ambilkan kursi. Duduk situ ada sofa tu, Habib Husin duduk sofa. Jemput ambil. Baik Habib, sihat Habib. Ana teruskan Habib ya. Dalam bulan Ramadan ke bulan Ramadan, hari Jumaat ke hari Jumaat, dan satu sembahyang ke satu sembahyang menjadi penebus dosa antara keduanya selama tidak buat dosa-dosa besar. Dosa besar wajib taubat. Jadi sekarang sebelum Ramadan ni, sekaranglah kita kena taubat. Minta ampun kepada Allah Ta'ala. Dari bulan Rajab dah baca istighfar Rajab dan minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dah taubat daripada segala dosa-dosa kita. Nanti apabila bulan Ramadan, segala dosa-dosa kecil tu gugur sendiri. Sampailah pada malam hari raya, jadilah keadaannya seperti bayi baru lahir pada perut ibu. Sepatutnya, ya. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sebuah hadis sebab, "Man shama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Jadi puasa tu siangnya siam, malamnya qiyam. Siamnya fardu, tapi qiyamnya itu sangat-sangat penting sekali. Sangat-sangat penting sekali. Hanya tak difardukan saja, tetapi tak usahlah kita tinggalkan. Habib Abdullah bin Syab selalu mengatakan, siapa yang tekun tarawih, sembahyang isyak berjamaah dan tekun tarawih, dia kira dah mendirikan qiyam lah tu. Ya. Jadi kita dah buat dah, tinggal khusyuknya dan tadaburnya dan ikhlasnya dijagakan lagi, ya, Baik. Tengok ya. Pentingnya qiyam Ramadan, bukan hanya puasa siang hari kena imanan wa ihtisaban tau. Siang hari puasanya kena imanan wa ihtisaban. Dengan macam mana siangnya dengan imanan wa ihtisaban? Iman dengan tahu Allah yang punya, iman tahu dengan Allah Ta'ala yang menilai, iman tahu ganjaran Allah Ta'ala, wa ihtisaban jaga mata, jaga telinga, jaga mulut. Ya, jaga mata, jaga mulut. Itu kita punya penghayatan pada puasa. Penghayatan pada qiyam tu macam mana? Penghayatan pada qiyam tak akan dapat kita penghayatan pada qiyam kalau kita tidak menghayatkan siam tadi. Kalau tak ada penghayatan pada siam, tak akan dapat penghayatan pada qiyam. Jadi siang hari tu kita penghayatan pada siam
dengan puasanya kita jaga mata jaga itu, dan makan kita tak banyak, dan kita boleh mampu menghayati wahtisaban pada qiyam, kalau kita dengan rohani yang bersih, dengan rohani yang halus, dengan rohani yang lunak. Dan itu boleh diperoleh dengan apa? Kurangkan makan. Dan kita dah peroleh, sebab itu buka puasa kita bilang kena kurang sedikit buka puasa, kurang. Kenapa? Kita dah peroleh dari itu kemanfaatan satu alat untuk wahtisaban pada qiyam dengan lapar pada siang hari. Dengan lapar pada siang hari, jiwa kita dah hening, dah jernih, dah lunak. Buka, makan sekadar untuk ambil energi untuk sembahyang malam saja. Untuk fuel, untuk kuat sembahyang malam saja. Tetapi tak sampai isi perut kita sampai membatalkan fadilat lunak hati kita tadi siang hari. Makan hanya sekadar cukupnya, dan dengan kesan lapar pada siang hari itu akan mampulah kita wahtisaban pada qiyam kita. Sebab itu dihubung kait antara siam dengan qiyam. Siam tu menghasilkan kelunakan hati, yang dengan itu kita dapat qiyam dengan wahtisaban. Kenyang macam mana pun tak akan dapat sembahyang dengan wahtisaban. Penghayatan. Kalau penghayatan pada siang, pada puasa tu, itulah jaga mata, jaga telinga, jaga hati, jaga apa. Habis ketika penghayatan pada sembahyang, memang tak ada nampak apa-apa, memang tak tengok TV, memang tak dengar radio. Penghayatan tu macam mana? Dengan hati yang hadir, dengan hati yang mengharap Allah Ta'ala. Macam mana nak hati yang hadir, macam mana hati yang lunak? Kurangkan makan siang. Kurangkan makan buka, supaya lunak hati itu kekal sampai ke malam. Kita perlu hati yang sedemikian untuk menghadap Allah Ta'ala pada malam hari. Capainya macam mana? Kurang makan pada buka puasa. Kurang makan pada buka puasa, dapatlah lunak hati kita. Ya. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Amru bahawa sesungguhnya Nabi SAW telah bersabda, puasa dan Quran memintakan syafaat bagi seorang hamba pada hari kiamat nanti. Puasa berkata, wahai Tuhanku, aku telah mencegahnya daripada memakan makanan dan menyalurkan syahwatnya pada siang hari. Maka berilah aku hak untuk memintakan syafaat baginya. Berkata pula Al-Quran, wahai Rabbku, aku telah mencegahnya dari tidur di malam hari kerana membacaku. Maka berikanlah aku hak untuk memintakan syafaat baginya. Maka keduanya diberi hak untuk memintakan syafaat. Subhanallah. Ya. Syafaat pada Rasulullah, syafaat pada wali-wali. Dan kalaulah umpamanya kita tak dapat siapa, inilah peluang kita pasang syafaat untuk diri kita sendiri. Puasa yang macam mana akan beri syafaat? Puasa yang valid, puasa yang rela dia dipuasakan. Puasa yang rela dia dipuasakan. Quran yang macam mana? Sembahyang malam dengan Quran. Sembahyang malam dengan Quran, baca Quran pada malam, ataupun sembahyang malam dengan Al-Quran, ya, akan minta kepada Allah Ta'ala. Kalaulah kita tulisan nak jatuh dalam neraka sekalipun, dua-dua tak akan rela. Kalau ada qiyam, kalau qiyamnya ada wahtisaban, kalau ada siam, kalau siamnya bukan yang apa, kamin sa'imin laisa lahu min siyami illa ju' wal atash. Kalau puasa yang ada boleh menjabatkan iman dan wahtisaban, akan minta, ya Allah, izinkan kami beri syafaat kepadanya. Lantaran aku dia tak makan, tak bersama isterinya siang hari. Ya Allah, berikan aku izin syafaat untuk dia. Lantaran aku dia tak tidur malam hari. Dia hargai kita. Dia hargai kita. Allah izinkan. Lepas neraka. Sebab itu qiyam tu perlu. Dan menghayati qiyam tu perlu. Supaya qiyam kita dapat valid. Qiyam kita dapat hidup. Qiyam kita dapat menjadi pembela kita. Qiyam kita dapat menjadi pembela kita. Ya, begitu ya. Siam dan qiyam kita. Ya, jadi dapat pembela kita pada yaumil akhir nanti. Ya. Saya cadang lagi ya. Tadi petang saya dah cakap ya. Kita cadang lagi tuan-tuan sekalian tentang Ramadan ini, baca Quran banyak. Paling tidak khatam sekali dalam bulan Ramadan. Satu hari satu juz. Kalau untuk level orang kita tu dah kira baguslah. Orang hafal maut 8 hari sekali. Itu orang awamnya. Itu baca umumnya. Sendiri-sendirinya tak tahu berapa kali mereka khatam. Ya, tak tahu berapa kali mereka khatam. Ya. Mereka kalau 8 hari sekali itu luar Ramadan, dalam Ramadan 4 hari sekali mereka khatam. 4 hari sekali mereka khatam. Kalau orang-orang tarim itu mereka, Allah, begitu banyak mereka punya khatam dalam bulan Ramadan. Ya. Paling-paling tidak khatam dalam bulan Ramadan sekali, satu hari satu juz. Bagi yang sudah biasa baca Al-Quran, dah agak lancar juga, saya cadangkan tahun ini upgrade.
baca dalam sembahyang anda. Buka, kita tak hafal Quran, buka baca mazhab kita Syafi'i boleh baca, Hanafi tak boleh baca. Hanafi kalau baca tak sah, kita Syafi'i baca tak ada masalah. Maka kita buka, kita baca Quran dalam sembahyang. Pahalanya satu huruf ganda 100. Luar sembahyang satu huruf, kalau tak ada wuduk satu huruf kali 10. Ada wuduk satu huruf kali 25. Dalam sembahyang kalau berdiri satu huruf kali 100. Pahala dah besar, dah tentu pahalanya besar. Nombor satu, penghayatan. Baca kitab Allah, baca kalam Allah depan Allah. Depan Allah, kita baca depan Allah. Nanti timbul kesedaran dalam hati kita. Nanti kita dibicara depan Allah, dibicara oleh Allah. Menerusi kalam-kalam Allah itu. Menerusi kalam-kalam Allah. Baca dalam sembahyang, baca dalam sembahyang. Kalau nak khatam dalam sembahyang, tak payah ekstra-ekstra. Segala sembahyang sunat kita yang harian tu aja cukup. Kita tak pandai lah nak potong-potong hizib macam mana. Baca ikut muka surat sudahlah. Satu juz tu 20 muka surat. Awak baca satu rakaat, satu muka surat cukup. Tak banyak tau, satu muka surat tak panjang. Lagi kalau dalam sembahyang, laju kita boleh baca. Kita baca duha 8 rakaat. 8 muka surat. Rawatib sama sekali 10 rakaat yang muakkad. Tak termasuk yang tak muakkad lah, yang muakkad. Rawatib. Satu muka surat. Dah jadi berapa? 18 muka surat. Tambah lagi witir. Tambah lagi sikit umpamanya malam ya. Tokok lagi. Dah dapat. Tak susah ya. Kalau nak mula-mula baca 2 hari 3 juz, 2 hari 3 juz, 2 hari 3 juz dalam seminggu. Lepas itu jadi kita dah dapat 3 juz advance. Jadi malam ketiga kita dah baca juz ke-8. Malam ke-10 kita dah baca juz ke-13. 3 hari advance. Kenapa? Kadang-kadang kita tersangkut, kadang-kadang kita malas, kadang-kadang kita penat. Itu yang buat kita nanti tinggalkan. Kita sangkut, aku dah ada advance. Dan kita boleh dapat khatam pada malam 27 atau 25 ataupun 29. Jadi adakan waktu untuk tolerance kalau kita malas ke, kita kesibukan ke, kita ada waktu begitu. Khatamkan. Dan tambah lagi saya cadangkan pada tahun ini kita yang ada mula nak menghafal sikit-sikit surah dalam bulan puasa ini, jangan tambahkan hafalan, tapi tambahkan fahaman. Buka tafsir kitab Habib Abdillah Al-Jufri, baca tafsir daripada An-Nas tu apa, Al-Falaq cerita apa, Ara'aital ladzi yukadzibu bidin cerita apa. Jadi kita setiap kali dalam sembahyang kita tahu maknanya. Setiap kali kita baca kita tahu penghayatannya. Tak payah sampai boleh Arab, boleh tahu nahwunya pun tak apalah, tapi kita tahu storynya dan kita tahu sebab turunnya, kita dapat menghayati. Baca Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Cerita apa tu? Tentera bergajah. Apa dia tidak ya. Jadi kau tahu. Cerita apa tu? Entah, aku pun tak tahu. Tak mau. Kita nak ada tahu, jadi ada penghayatan. Ada penghayatan. Kita menghayati satu surah. Oh ini rupanya, ini rupanya. Alhaakumut takatsur. Itu cerita apa? Menumpuk-numpuk. Menjatuhkan mereka akan banyak menumpuk-numpuk. Menumpuk apa tu? Kita bilang harta dunia ya. Kan? Dia punya sebab nuzulnya ialah apa? Harta dunia boleh kita tafsirkan juga. Menumpuk-numpuk apa tahu? Itu asabiah. Dia fanatik kaum. Dalam kabilah kami ada orang alim, ada orang ini, ada orang ini, ada orang ini lah. Berapa banyak kau tengok? Kami punya kabilah lagi banyak. Kami belum kira yang dah mati. Sampai pergi kubur. Hatta zurtumul magabir. Sampai pergi kubur mereka kira. Kau tengok lagi banyak orang-orang penyair kami apa semua gitu. Kalau kira dah mati kami lagi banyak. Pun dia pergi kubur juga. Sampai begitu. Tengok. Orang Arab pun tak boleh bangga dengan bangsa dia. Ini kan kita pula Jawa. Kita Jawa. Walaupun Jawa memang okeylah. Tapi tak boleh kita nak bangga-banggakan. Tak bolehlah kita nak bangga-banggakan. Tengok ya, setiap kali baca Alhaakumut takatsur, tak jadi aku nak action-actionkan Jawa. Astagfirullah, berdosa aku. Allah. Jadi kita kalau kita tahu surah tu, kita boleh terus lalai tak? Nak sombong sikit, teringat tentera bergajah pun dihancurkan Allah Ta'ala dengan burung yang kecil. Bawa batu yang kecil saja. Tarmihim bihijaratin min sijil. Batu kecil saja, sebesar kacang saja, habis. Jangan kita berani nak sombong.
Jangan kita berani nak sombong. Baca setiap surah tu menjadi sedar kita, menjadi sedar. Wal asri, Allah, lepas kau baca wal asri, kau buka Quran. Pasal dia punya menghasilkan makna daripada wal asri tu, kau kena buka Quran, kau kena buka hadis. Semuanya demi wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, kecuali yang beriman. Macam mana yang sebab beriman tu? Kau kena cari semua ayat-ayat tentang iman. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Kau akan cari hadis-hadis. Barang siapa iman kepada Allah dan akhir zaman dan hari kiamat, hendaklah buat sekian. Siapa iman kepada Allah dan hari kiamat, hendaklah buat sekian. Itu semua tu komponen-komponen iman. Kalau kau ada, kau menjadi illal ladzina amanu. Kau tak ada, kurang kau ni. Tengok yang Nabi sebut iman 70 cabangnya. Paling tinggi la ilaha illallah. La ilaha illallah, kau kena banyakkan la ilaha illallah supaya kuat kau punya iman. Paling kecilnya menghindarkan duri di jalan. Itu pun kau kena buat sekecil-kecil iman. Asalkan kau jadi pada illal ladzina amanu. Begitu ya. Pada wal asri boleh mendorong kita macam-macam tau. Wal asri itu kecil ayatnya. Allah Ta'ala kasih kecil aja, tapi dia punya command tu kecil. Tetapi dia punya besar, dia punya meliputi sangat besar. Wal asri itu, wal asri ya. Tapi Omar selalu bilang ya, surah-surah lazim ni kecil-kecil, pendek, tapi kita kalau menghayati kesannya cukup impact dalam jiwa kita. Ya. Pendek-pendek sekali, tapi semuanya tu betul-betul menjadi macam satu, kita bilang macam kata-kata mutiara lah kan, pendek-pendek kata mutiara kan, tapi terus jadi pegangan kita, ya. Jangan kita tak faham maknanya, sayang. Jadi bulan puasa ni cuba ya. Pada malaikat memohon pengampunan untuk umat Muhammad sepanjang Ramadan, umat Nabi Muhammad ya. Umat Nabi Muhammad, malaikat mendoakan supaya kita diampunkan dosa. Maka janganlah buat dosa pada bulan Ramadan. Ya. Baik, jadi bulan Ramadan fadilatnya apa tadi kita bilang? Diwajibkan berpuasa. Apa lagi fadilatnya? Pengampunan dosa. Apa lagi fadilatnya? Pahala dilipat gandakan. Zakat fitrah diwajibkan. Pintu syurga dibuka, pintu neraka ditutup, syaitan dibelenggu. InsyaAllah ini akan kita sambung besok pagi di surau Al-Ihsan. Parit aja darat ya. Kalau habis, kita akan habis besok. Kalau tak habis, kita akan sambung besok pada kuliah berikutnya. Kita akan sambung lagi ya.